Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita okay, sambung dengan uh, Praktis kenderi 3.2a Iaitu Tentukan sama ada hujah berikut Ialah hujah didaktif atau Indaktif Jadi, cikgu harap kamu ada buku teks masing-masing uh, Sebab cikgu tak tulis lah Yang ini cikgu tak tulis soalan-soalan dia eh? Okey, jadi bagaimana kita nak tentukan Didaktif atau indaktif Didaktif adalah diberikan pernyataan umum dan kemudian kita aplikasikan pada satu-satu kenyataan yang khusus itu deduktif. Tetapi kalau induktif, kita diberi kita beri ataupun diberikan pernyataan khusus tapi bukan, bukan satu. Satu, dua, tiga dan kemudian kita generalizekan buat satu kenyataan umum dari situ. Itu adalah induktif. Okey, jadi sebelum kita buat soalan yang um, pada latih uh, praktikal diri 3.2A, kita pergi contoh kepada contoh 16 dulu. Okey. Iaitu A, semua sudut tirus kurang daripada 90. Itu adalah satu kenyataan umum ataupun formula. Okey. Semua sudut tirus kurang daripada 90. Maknanya memang sudut tirus memang kurang daripada 90. Jadi kemudian dia beritahu satu contoh. Dia kata sudut PQR ialah sudut kirus. Jadi maka sudut PQR kurang daripada 90. Itu deduktif. Umum pergi kepada khusus dan kesimpulan. Okay, kalau kita pergi kepada induktif contohnya dekat C. Hasil tambah sudut peluaran segi tiga 360. Satu kes segi tiga. Hasil tambah sudut peluaran segi empat 360 khusus segi empat Hasil tambah sudut peluaran pentagon ialah 360 khusus Jadi kemudian kita umumkan dia berdasarkan yang segi 3, segi 4, segi 5 pentagon tadi maka hasil tambah sudut peluaran setiap poligon ialah 360 darjah. Jadi yang itu yang umum daripada khusus pada umum itu dipanggil inductive. Jadi mari kita pergi pada soalan nombor satu Iaitu semua faktor bagi enam ialah faktor bagi dua belas Itu apa? Adakah itu khusus pada? Tak Itu adalah satu generalisasi Okey Okey, jadi dan kemudian dia kata 1, 2, 3 dan 6 ialah faktor bagi 6 Itu iaitu khusus Jadi daripada umum kepada khusus dan maka 1, 2, 3 dan 6 adalah ialah faktor bagi 12. Jadi nombor 1 tu. Eh, okay, tak perlu satu cek. Okey. Nombor 1 adalah deductive. Deductive. Okey. Nombor 2. 5 kuasa 2 darab 5 kuasa 3 sama dengan 5 kuasa 5. 5 kuasa 3 darab 5 kuasa 4 ialah 5 kuasa 7. Itu adalah satu yang khusus Okey, dua-dua tu khusus Dan lima kuasa empat darab lima kuasa lima Ialah lima kuasa sembilan Maka lima kuasa M darab lima kuasa N Sama dengan lima kuasa M tambah N Okey, yang hujung tu Ialah yang generalize kan dia Yang umum Okey, jadi itu nama dia Induktif Okey, seterusnya Nombor tiga Dua kuasa satu sama dengan dua dua kuasa dua Oh sorry Dua darab satu Dua dua darab dua empat Dua darab tiga enam Maka pola nombor dua empat enam Boleh tulis sebagai dua kuasa N Di mana N sama dengan satu dua tiga Iaitu Dua darab satu dua Dua darab dua empat Jadi yang itu khusus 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 Dan kemudian ditulis sebagai Dua kuasa N sama, Di mana N sama dengan satu tiga itu pun daripada umum sorry daripada khusus kepada umum jadi itu yang itu pun inductive okey nombor empat semua poligon sekata mempunyai sisi yang sama panjang okay. jadi itu keadaan umum okey baca ayat seterusnya a b c d e f g Ialah poligon sekata khusus umum khusus Maka A, B, C, D, E, F, G mempunyai sisi yang sama panjang. Conclusionnya. Okay, jadi yang itu adalah deduktif. Okay, maknanya kamu diberikan macam contoh yang macam formula lah. Lepas tu kamu apply kan. Nombor lima, semua gandaan 10 sepuluh berakhir dengan digit digit kosong. Depan ayat tu dah ada tahu dah. Itu adalah satu generalisasi umum. Okay? Maka, nombor lima puluh ialah gandaan sepuluh. Maka, nombor lima puluh berakhir dengan digit kosong. Jadi, nah, yang pentingnya tengok depan tu. Mula-mula tu, dia beritahu yang general ke atau dia beritahu yang umum ke atau dia beritahu yang khusus. Dalam kes ni, pula umum jadi didaktif. Yes. Okay. Nombor enam. Satu kuasa dua tambah dua ialah tiga satu itu adalah satu nombor yang tertentu itu khusus Sat, dua kuasa dua tambah dua ialah enam itu pun khusus tiga kuasa dua tambah satu dua ialah sebelas maka pola nombor tiga dan sebelas boleh tulis sebagai yang umumnya n kuasa dua tambah dua di mana n sama dengan satu dua tiga jadi yang itu adalah dinamakan induktif. Seterusnya, nombor tujuh, satu tambah satu kuasa dua sama dengan empat, satu tambah dua kuasa dua sama dengan sembilan. okay yang ini ialah uh, khusus, yang kedua pun khusus, yang ketiga pun khusus, satu tambah tiga kuasa dua sama dengan enam belas. Kemudian, dari kata-kata, maka puara nombor empat, sembilan, enam belas. Boleh ditulis sebagai 1 tambah N kuasa 2 Di mana N sama dengan 1, 2, 3 Jadi itu adalah induktif Okey, nombor 8 Semua gandaan 9 ialah gandaan 3 Itu umum ke khusus? Dia gunakan perkataan semua tu Maknanya itu adalah umum Okey, jadi sebenarnya kamu tak baca seterusnya pun Kamu dah tahu Dia ni adalah di datif. Okey. Ha, lepas tu baca lah. Kena baca semua. Baca je. Nombor 72 ialah gandaan 9. Nampak? 72 tu khusus. Maka nombor 72 ialah gandaan 3. Okey. Jadi nombor 9 sebab ini dia nak tahu induktif ke didaktif saja. Jadi uh, kita buat macam itulah. Semua nombor nisbah boleh tulis dalam bentuk pecahan. Itu apa dia? 1 generalisasi satu yang kenyataan yang umum. Jadi ini pun deduktif. Walaupun kita tak baca sepenuhnya soalan itu sebut kita boleh tahu dah. Okey, tengok nombor 10. Sudut penggenap bagi 60 adalah 120. Itu bukan satu generalisasi, itu satu khusus. Okey, maknanya penggenap bagi 60 120. Penggenap bagi 45 135. Itu pun khusus. Maka sudut penggenap bagi teta ialah 180 tolak teta. Jadi kat hujung tu ada yang umum. Jadi ini adalah hujah secara indaktif.